Tak kesihatan lah. Okey, kali ni kita tengok kan. Orang yang pergi pesta buku ni, dia parking double parking kat sini kan. Mungkin dia malas jalan. Kan? Kereta dia VFC 4924. Nama dia adalah 018. Tengok telefon dia. Cumanya yang saya sangat sedih, orang yang parking double parking ni adalah, dia adalah orang daripada Bahagian Pendidikan Kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Nama kesihatan. Kesihatan kita kena banyak berjalan. Tapi bila orang pendidikan kesihatan pun malas berjalan, parking macam ni je, memang sangat menjedihkan lah. Tu ada kereta yang WSD ni pun, sepatutnya carilah parking lain kan. Yang belakang tu pun. Cuba yang bahagian pendidikan kesihatan ni, sangat sedih lah. Sebab kita ramai yang tak sihat, obesiti kan. Tapi orang kesihatan parking double parking. Seloknya dia belajar lah, parking jauh sikit, dan dia banyak berjalan lah. Jadi kepada pemilik pendidikan kesihatan ni, ada muka lah ya, belajar lah berjalan. InsyaAllah badan anda akan sihat. Okay, terima kasih. So ni adalah kereta bahagian pendidikan kesihatan Kementerian Kesihatan Malaysia. Jadi beringatlah. Ini satu nasihat daripada rakyat yang orang biasa je lah. Okay, sian, terima kasih. Assalamualaikum.